Take. Ci. Take. Chin. Ta. Tata. Take. Taki taki. Take. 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 Hai. Aku dulu Jelani. Aku Tisa Biani. Sekarang kita mau main tebak lirik lagu bersama CGQ. Bergetar hebat jantungku. Bergetar hebat, hebat jantungku. Bergetar hebat jantungku saat ku berkenalan. Bukan. Itu gak sabar ingin ketemu. Hah? Gak sabar ingin ketemu. Gak sabar. Sampai. Gak sabar. Gak sabar. Gak sabar. Ingin ketemu. Ingin ketemu. Ingin. Ingin. Ingin ketemu. Lagu mau juga. Iya. Bagus. Lagu ini. Judulnya apa? Judulnya. Hah? Judulnya apa? Lagi sama kamu. Ya. Ya. Aduh, gila ini susah banget deh. Hah? Belum. Oh. Aduh, bacanya gimana aku enggak tahu. Neo. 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 Jengkol. Neo. Neo. Keol. Nene. Neo. Hah? Neo. Hah? Nene, ne. N n n. N. Neo. Neo. Ne. E. Ne. Ne. Ol. Ol. Ya, apa jadinya? Neol. Ya. Maaf ya kalau salah ya penggemar K-pop. Wihai. Neol. Wihai. Udah. Wihai. Neol. Wihai. Wi. We. Wi. Wi. Neol. Wi. Wi. Neol. Wi. Wi. Hai. A. Hai. Ae. Ha. A. Ha. A. Neol. Wi. Hai. Hai. A. Ha. Neol. Ha. Wi. Ha. A. Ha. A. Ha. Neo. Neo. We hi. We are. Ha. Ha. E. E. Jadi Neo we hi. Neo we hi. E. Ya. Seo. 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 Ram. Ram. Dam. Ram. Dam. Ram. Nam. Ram. Ram. Entam. Ram. Ram. Nam. R. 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 N. R. N. R. R. Ram. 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 Yeon. Neo. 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 Wihai. Wihai. Nyerah, nyerah, nyerah. Next. Next. And the tears come streaming down your face. Ih, kamu gak tahu. Apa emang? And the tears come streaming down your face. Tahu. And. And. The. Ni. The. Thing. The. The. Anything. And. And. The. Ni. The. And. The. Ni. Lagi puas aku. And. The tears. And the tears come streaming down your face. And the ni and the an and the de de e and the n de tur. Ah udah capek. Satu lagu doang ya. Satu lagu. Aku sedang cinta. Aku sedang. Aku Cina. Se. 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 Dang. Dang. I. Ingin bercinta. Aku sedang ingin bercinta. Take. Abis lagunya. Take.
Ci. Take. Chin. Ta. Tata. Take. Taki taki. Take. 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 Take me home, I'm falling. Love me. Take me home, I'm falling. Dan. Dan. Serem. Dan. Run. Dan. Rikan. Dan. Dan, dan, D, dan. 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 Huh? Dan. Sar. D, A, N. Dan. Dan. Ku. Ku. Harap. Dan ku harap dirimu akan menjadi milikku. Yeah! Ingin kau tahu. Baca ya dia. Hah? Udah baca ya? Enggak. Curang. Kok curang? Kok tahu? Iya dong. Abisnya dan kuharap. Hai, aku Dul Jelani. Aku Tisa Biani. Jangan lupa nonton film Dear Imamku. Mulai tanggal 13 Mei di CGV.